Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, syukurillah yang berbahagia Tuan pengurusi masjid, barisan para imam, tuan-tuan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid dan seterusnya. Para jamaah maghrib, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, dipanjangkan umur kita diberi kesempatan lagi oleh Allah SWT untuk hadir ke rumah Allah SWT, menjadi orang yang memakmurkan, mengimarahkan rumah Allah SWT. Jadi selepas kita dapat beribadah ni, sewajibnya kita bersyukur. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan istiqomahkan, kekalkan kita dalam hidayah ni hingga akhir hayat kita. Kita minta Allah SWT, ya Allah, kekal dan tetapkan hati kita supaya istiqomah dalam ketaatan, istiqomah dapat hadir ke masjid, istiqomah dapat duduk majlis-majlis membesarkan Allah, menselawati Nabi seperti ini, sehingga kita tak ada lagi, sehingga kita mati. Bermakna setiap masa keadaan tu kita kena sentiasa niat, ya Allah, aku ni ingin menjadi pelajar, penuntut ilmu, dan sentiasa banyak lagi kekurangan-kekurangan, benda-benda yang kita tidak tahu. Dengan niat kita belajar dan juga kita akan amalkan. Bukan makna kita belajar pergi balik. Tak ada niatlah hati kita untuk amalkan. Ilmu tu akan jadi berharga bila dia diamalkan. Ya, insya-Allah semua ustaz kita semua sama-sama berazam. Termasuklah diri saya yang memberi ceramah di hadapan ini juga, mengajar juga. Saya pun nawa itu sama macam tuan-tuan juga. Untuk kita sentiasa islah diri, baiki diri kita, dan apa-apa yang Allah kurniakan penambah baik amalan melalui perantaran ilmu yang kita pelajari. Amal tak cukup lagi, ulama tahu kena sampaikan. Belajar, amal dan juga sampaikan. Tabligkan kepada orang lain. InsyaAllah. Jadi kita selawat dulu. Sampai mana? 731 Al-Muhazzab 731. Bismillahirrahmanirrahim. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-Muhazzab sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-Mawrudi hawduh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muza sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barakatuh.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-mizan sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-muntaqa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina miza sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-mau'izah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-muqin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-muyammam sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina an-namiz sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina an-najiz sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina an-nashir sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina an-nasikh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina an-nasib sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina an-nasih sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina an-nadir sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barsallam. Sambung tentang 7 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala Rasul Karim, amma ba'd. Jadi ya, kita sambung ya tajuk nasihat agama dan wasiat iman, dikarang oleh Imam Habib Abdullah Haddad, ya, satu ulama Yaman yang bertaraf ya wali dan adalah keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, 2 minggu lepas tuan-tuan dan puan-puan kita telah mempelajari berkaitan dengan hati. Ya, macam mana dikatakan hati yang bersih, hati yang lurus. Bermakna setiap kita semua selagi kita hidup, perintah Allah SWT supaya kita mengusahakan hati kita, supaya hati kita itu diredai oleh Allah SWT. Kita sebagai manusia ni tuan-tuan dan puan-puan akan jadi berharga, akan jadi bernilai apabila hati kita itu benar-benar disukai oleh Allah SWT, dicintai Allah SWT. Yang mana dalam hati tadi ada iman. Ada iman yang lurus, iman yakin yang sempurna pada Allah SWT. Jadi iman tadi letaknya dalam hati kita. Jadi setiap kita semua mesti selalu muhasabah diri. Bagaimana iman yang ada dalam hati aku ini? Kerana berpunca daripada hati inilah baru anggota-anggota kita yang lain akan jadi baik. Dan untuk hati tadi menjadi baik, tidak lain dan tidak bukan mesti diisi dengan iman yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati ini macam raja, ya. Kalau raja satu negara tadi baik, maka insya-Allah rakyat jelatanya juga akan jadi baik. Macam mana kita tengok ya,
Zaman Melaka dahulu, para mesuara tu, dia terima kedatangan pendakwah daripada luar. Ya, bila dia terima pendakwah tadi dan dia beriman. Bila dia beriman, ditukar namalah, tak ada para mesuara. Dan dia telah isytiharkan bahawa dengan ini agama resmi negeri beta mulai saat ini ialah Islam. Maka dia ajak semua rakyat dia supaya beriman pada Allah SWT. Itu raja dia. Jadi macam tu juga kita, kalau tak usahakan hati kita, walaupun satu orang itu kaya, walaupun satu orang itu tampan, kalau perempuan cantik macam ratu, ya, walaupun satu orang itu punya pangkat yang besar, tetapi kalau ada hati yang tidak ada iman, dia tidak ada guna sedikit pun di sisi Allah SWT. Ya, raja yang besar, wajah yang tampan, wanita yang ayu cantik, ratu universe, tapi lah hati dia tidak ada iman, kosong, tak ada iman kepada Allah SWT, maka dia di sisi Allah SWT itu tidak ada guna sedikit pun. Dia macam sampah saja, akan dicampak dalam neraka Allah SWT. Jadi yang menjadikan saya dan tuan-tuan semua pada hari ini menjadi kita ni sangat berharga di sisi Allah SWT itu apa? Kerana dalam hati kita ada iman, ada la ilaha illallah. Jadi sebab tu kita, kalau satu orang tu ada iman, walaupun segi amalan dia teruk, tak ada amalan, tak sembahyang, tak puasa, tak ke masjid, tapi dalam hati dia masih ada iman, dia yakin pada Allah, maka kita kena muliakan dia. Sebab Allah Ta'ala masih muliakan dia. Satu orang yang mati, dia bawa iman sebesar zarahnya, besok di akhirat syurganya adalah 10 kali besar dunia ini. Itu orang yang teruk sekali kat dunia ni, tak buat apa-apa amalan, setelah diseksa masuk neraka tak tahulah berapa bilion tahun, berapa trilion tahun. Akhir-akhirnya Allah Ta'ala perintah malaikat, keluarkan, akhriju minan nar, keluarkan dari neraka orang yang ada iman, walaupun sebesar zarah, dia akan masuk syurga juga akhirnya. Jadi kalau Allah Ta'ala muliakan orang macam tu sekali, apatah lagi kita sesama manusia. Ya, satu kampung, satu masjid, satu Nabi, satu Allah SWT, satu Quran. Ya, maka kita, perbezaan pendapat tadi tidak menyebabkan kita bergaduh, bermasam muka, caci mencaci, halalkan darah lagi. Ya, tidak begitu. Orang mukmin memandang kebaikan saudara-saudara Islam yang lain. Itu penting. Hati tadi diisi dengan iman. Jadi malam ni kita tanam dalam hati kita bahawa usaha atas iman adalah perkara yang paling mustahak, paling utama daripada usaha-usaha yang lain. Tanam dalam hati kita iman yakin yang sempurna, iman yakin yang betul-betul jazam kepada Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan pada utusan Allah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, keyakinan pada amalan-amalan agama, keyakinan dengan kehidupan akhirat, itu hati kita kena tanam hari demi hari sampailah kita mati. Ya, insya-Allah. Jadi pada malam ni kita tajuk baru, kelebihan amalan hati atas amalan anggota. Ketahuilah bahawasanya amalan hati itu tidak boleh disamakan dengan amalan anggota dalam perbuatan baik dan jahat. Melainkan amalan hati menjadi lebih berat timbangannya dari amalan anggota dengan kelebihan yang ketara sekali.
Dalam segi ini, maka ahli tasawuf yang sentiasa mengambil berat tentang kebersihan hati serta mengutamakan segala sesuatu yang berkaitan dengan hati dari sifat-sifat yang terpuji. Ya, diisi hati dia dengan sifat-sifat yang terpuji, sifat-sifat dipanggil mahmudah. Dan amalan-amalan soleh adalah lebih tinggi darjatnya dari lain-lain golongan kaum muslimin, termasuk para abidnya, itu orang yang melakukan banyak ibadat, dan para ulama'nya yang jadi mengambil berat tentang urusan kebatinan, seperti mana yang diutamakan oleh ahli tasawuf. Dan kelebihan ini berada di dalam iradah dan kehendak Allah Ta'ala. Diberikannya sesiapa yang dia sukai, sedangkan dia adalah luas kurnianya lagi maha mengetahui. Jadi cerita di sini, amalan hati tadi dengan amalan anggota jauh bezanya. Ya, kalau satu orang usahakan hati dia, baiki hati dia, berbeza dengan orang yang tak akan usahakan hati dia buat amalan anggota. Sembahyang, mengaji, zikir, tapi hati dia tak diusahakan. Sebab tu ahli-ahli tasawuf, para ahlullah, orang yang dekat dengan Allah Ta'ala, dia banyak usahakan hati dahulu. Usaha atas hati. Nabi sendiri usahakan atas hati para sahabat 13 tahun di Mekah. Isi hati tadi dengan apa? Iman, keyakinan pada la ilaha illallah. Masa tu ayat-ayat Quran pun dia belum lagi turun ya ayyuhallazina amanu. Ayat Quran banyak turun ya ayyuhan nas, wahai manusia. 13 tahun Nabi tanam iman, yakin, usaha hati para sahabat di kota Mekah. Barulah kemudian 10 tahun hijrah ke Madinah, baru turun perintah-perintah amalan sembahyang. Jadi hari ini tuan-tuan, apa punca orang kadang tak sembahyang? Apa punca hari ini orang tak nak puasa? Apa punca hari ini orang tidak mau datang ke masjid? Kadang nak pergi umrah banyak kali, masjid tak nak pergi juga. Kat sana bukan main berebut. Awal sejam dah pergi ke masjid. 3 pagi kan dah pergi ke depan Kaabah ambil gambar lagi. Tapi di tempat yang itu lapang, tenang, senang, orang tak nak rebut datang ke masjid. Sebab apa? Ini masalah hati tadi. Hati tadi tidak diisi dengan iman, keyakinan dengan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia yakin bahawa aku datang ni kenapa ke masjid? Kenapa aku datang ke masjid? Ini adalah perintah Allah SWT. Hati dia ada keyakinan dengan perintah Allah SWT, dia akan datang. Sama ada hujan, sama ada dia tak sihat, sama ada dia sibuk, dia akan datang ke masjid, ke surau, sebab itu adalah perintah Allah. Warka'u ma'ar raki'in, rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Mana? Disuruh solat berjamaah, perintah Allah SWT. Jangan dianggap sama solat di masjid dengan rumah pun boleh juga, sembahyang anak bini. Dia dah latihan masa PKP jadi imam, dia terus jadi imam kat masjid, dekat rumah dengan anak bini dia. Dan ada pula kata pendapat sama pahala, sama 27 juga masjid dengan sembahyang jamaah di rumah. Jadi itu satu kesilapan. Jadi para ahlullah, orang yang dekat dengan Allah ni tuan-tuan, mereka usahakan hati. Dalam hati kita ni isi dengan iman, yakin dengan sifat-sifat mahmudah. Maka bila hati ni tuan-tuan diisi dengan perkara-perkara tersebut, maka dia lebih besar fadilatnya, harganya daripada amalan-amalan anggota. Contoh hatinya jadi ada yakin kepada Allah, ada sifat sabar, ada sifat qanaah, ada sifat
kasih sayang, simpati. Itu amalan-amalan ya tuan-tuan yang lebih besar. Ikhlas ya dalam beramal. Daripada ahli ibadat, dia ahli ibadat, dia ibadatnya tapi tidak usahakan hati dia. Ibadat banyak. Pergi umrah selalu, berzikir satu hari ribuan. Tetapi kadang-kadang tak sebab tak diusahakan hatinya, sifat-sifat buruk tu tercela daripada amalan dia tu. Jadi pemarah, pembengis, pukul isteri, tak belas kasihan pada orang lain, tak nak sedekah, suka cari gaduh, suka mengumpat, suka menunjukkan amalan pada orang lain. Itu akibat tidak diusahakan hati tadi. Tapi kalau orang yang sentiasa bersihkan hati dia, isi dengan iman, yakin pada Allah, para ahli tasawuf, dia akan dari sifat merendah diri, tawadhu, penyabar, pemaaf dan sebagainya. Baik, kita pergi pada satu tajuk lain. Berbelas kasihanlah terhadap kaum muslimin. Berbelas kasihan terhadap kaum muslimin adalah suatu perkara yang wajib dan urusan yang pasti. Lebih-lebih lagi terhadap kaum yang lemah atau yang miskin atau yang sedang ditimpa kesusahan dan kecelakaan. Jadi orang mukmin tuan-tuan yang iman sempurna pada Allah SWT, dia akan ada sifat ini. Cuba kita tengok dalam diri kita macam mana. Ada tak kita fikir kat kampung kita ni, berapa ramai ibu-ibu tunggal yang susah? Ada tak di kampung kita anak-anak yatim yang kita santuni atau hanya setahun sekali? Sebenar bulan Ramadan ada apa kita baru bagi. Hari-hari lain kita pun lupakan anak-anak yatim. Atau di kampung kita ada orang-orang yang susah. Dia tak payahlah. Yang susah ni dia masjid pun tak pergi. Buat pun nak tolong dia. Kalau ada sifat macam tu tuan-tuan, hati kita tu rosak. Kita perasan kita orang masjid, kita orang yang baik. Allah kasih pada kita dan kita tak perlu kasih pada orang yang tak datang masjid, lebih-lebih dia orang susah. Itu susah tu sebab dia amalan dia tak betul, dia tak datang masjid, tak sembahyang, lantak dia. Macam tu ya. Kita tak ada pendekatan, kita kena santuni dia, ziarah dia. Mudah-mudahan dia Allah Ta'ala buka pintu hati dia untuk datang ke masjid. Ya. Sebab apa orang-orang miskin ini, Allah Ta'ala yang menjadikan dia miskin. Dan kita ni pun jadi sebab ada sedikit harta kekayaan, Allah Ta'ala yang bagi pinjam kita harta, suruh uruskan harta kita macam mana. Ada tak dalam harta kita tadi, kita ada niat, ni harta ni ada sebenarnya peruntukan untuk orang miskin, untuk zakat, untuk sedekah, untuk infak, untuk anak-anak yatim. Ada tak dalam fikiran kita? Ataupun ini harta aku susah-susah cari, kumpul-kumpul. Senang dia minta. Macam tu. Jadi kita pun akan jadi hati kita makin keras. Tengok sampai habis. Orang yang tidak mempunyai sifat belas kasihan ketika melihat kaum muslimin sedang berada dalam kesusahan dan kecelakaan adalah orang yang berhati bengis, yang hatinya telah diselaputi oleh sifat kekerasan dan tercabut daripada sifat rahmah. Allah yang cabut hati kita tu. Nampak macam tak ada apa-apa. Kita tak kesian pada orang yang susah, tak kesian pada ibu tunggal yang ada tempat bergantungan, tak kesian kepada anak-anak yatim yang tak ada mak bapak. Sebenarnya Allah Ta'ala yang telah cabut rasa rahmah, kasih sayang hati kita tadi.
Kita perasan kita dah baik, beramal ibadah yang banyak, dah selalu mengaji, selalu dalam pengajian. Rupanya tidak, ya. Ada kesilapan kat situ. Bahkan kadang-kadang tuan-tuan di kalangan adik-beradik kita sendiri. Dalam banyak-banyak adik-beradik itu ada adik-beradik yang susah. Kita pun tak ada bertanya ihwalnya, tak ada niat nak membantu. Susahlah dia sanggup berhutang sana berhutang sini. Sampai satu tahap kadang dia tersilap jalan, dia berhutang dengan Along. Ya, dah terpalit pula. Ya, dengan jenayah tersebut. Kita di kalangan beradik banyak harta Allah bagi, melimpah ruah. Tapi tak ambil peduli juga adik-beradik saudara kandung kita. Ya. Ketahuilah bahawa sifat ramah itu tidak akan dicabut dari hati seseorang melainkan sesudah orang itu dikira seorang yang celaka dan derhaka. Wa'udzubillah. Di sisi Allah sebenarnya satu orang itu celaka dan derhaka. Demikian maksud dari sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, jika terdapat pula dalam diri seorang itu bengis dan berhati keras, itu sifat-sifat keji seperti takabur, angkuh, tidak ingin bercampur gaul, serta mengambil berat tentang urusan orang-orang miskin dan orang-orang yang lemah dari golongan kaum muslimin, maka tunggulah kutukan dan penyingkiran serta kesialan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jika ini berlaku, maka sudah pastilah ia akan terhalau dari pintu rahmat Allah taala dan terhitung dalam kumpulan orang-orang yang takabur dan ingin menandingi sifat kebesaran Tuhan. Tengok orang tuan-tuan kadang susah, ya, makan tak ada lauk, nak beli beras pun tak ada. Ya. Ada setengah tempat disediakan tabung untuk apa nama orang miskin. Habis sekejap je. Bertahan 2-3 bulan je, lepas tu dah, ya, tak dilaksanakan balik. Dan kadang nak dapatkan bantuan tadi pun susah. Jadi sebenarnya tuan-tuan, kita kena ada sifat, ya, ada rezeki yang lebih tadi, kita kena turun badang supaya kita jangan tergolong dalam golongan ini. Yang mana Allah sebut tadi, ya, sebenarnya satu orang yang bengis tadi, keras, keji, Allah akan masuk dalam sifat dia takabur, angkuh. Aku orang yang kaya, ya, aku susah cari harta ni. Jadi dia pun tak nak bergaul dengan orang yang susah. Kalau dengan orang miskin tu dia rasa macam hina bergaul. Sedangkan Nabi SAW dia menggauli orang-orang yang miskin. Ya. Kalau minum dengan orang miskin, ini kan aku kena bayar ni. Dia pun, ya, duduk menjauh. Tak ada kata kalau nampak orang susah ni kita pun tolong bayarkan, ya, makan minum dia. Ya. Jadi inilah tuan-tuan yang kita kena muhasabah diri kita. Takut kita sebenarnya terhalau dari pintu rahmat Allah SWT, termasuk dalam kumpulan orang yang takabur dan ingin, ya, dibenci oleh Allah SWT. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min kibr. Tidak akan masuk syurga selagi ada pada hati seorang itu sebesar biji sawi dari sifat kebesaran diri, maknanya takabur. Kan perkara itu jadi perkara biasa pada hari ini tuan-tuan.
Allah Ta'ala beri kurniakan sedikit pada kita pangkat, kita akan rasa megah. Takabur bahawa aku ni ada pangkat. Yang lain ni bawah. Ya. Pangkat bawah daripada aku. Aku bos katanya. Ya, dia suka-suka nak arahkan orang. Kadang dia bagi kuasa sikit, dia menekan ya orang-orang bawahan. Kalau kita ada kereta besar sikitnya, kita dah rasa takabur, kereta aku ni mahal ya. Dia akan rasa ya, dalam automatik dia akan rasa, bawa tu rasa megah. Tengok kereta orang buruk je, dia dipandang hina ya. Atau kita berharta lebih ya, Allah bagi kurniaan harta kita banyak, simpanan kita banyak, kita akan merasa diri kita sombong ya. Menangis kerana takut Allah SWT. Yang dikatakan hamba, yang dikatakan hiba ialah khusyuk di dalam hati dan sentiasa menangis lantaran takut pada Allah SWT. Ia adalah suatu sifat yang mulia dan usaha yang terpuji. Dengan sifat itu pula Allah Ta'ala mensifatkan para Nabi-Nya alaihissalam serta hamba-hamba yang berilmu pengetahuan. Firman Allah, "Idza tutsla alaihim ayatul rahman kharru sujjadaw wa buqiya." Ketika dibacakan kepada mereka ayat-ayat keterangan Tuhan Maha Pemurah, mereka lalu tunduk, bersujud dan menangis. Jadi tuan-tuan, sifat orang yang takut kepada Allah tadi, dia akan menangis. Kita senang tak mengalirkan air mata? Atau tengok cerita sedih Hindustan baru menangis? Ataupun drama Melayu, drama Indonesia ke, tengok wah menyayat betul, menangis, mereka sedih betul lah. Ya. Tapi kita jarang menangis. Kenangkan dosa-dosa kita. Menangis kenangkan, ya Allah, kawan aku dah meninggal dunia, aku ni bila pula? Menangis tu. Ya, kerana takut pada Allah SWT. Jadi sifat orang mukmin, sifat orang yang tidak ada kebesaran diri, ya, tidak ada takabur, hatinya itu mudah. Hatinya itu lembut dan mudah dia akan mengalirkan air mata. Tanda tangannya doa. Ya Allah, ampunlah dosa ibu bapaku ya Allah, adik-beradikku ya Allah. Apa nasib mereka di akhirat tu ya Allah, ampunlah dosa mereka. Doakan kawan-kawan kita yang baru meninggal dunia, yang kita kenal yang baik dengan kita, mengalirkan air mata. Doakan jiran-jiran kita. Ya Allah, sianilah jiranku ni ya Allah, mereka tidak pernah sampai ke masjid. Ampunlah dosanya ya Allah, lembutkan hatinya ya Allah. Kita menangis, alirkan air mata. Kita berdoa, dia tidak tahu kita mendoakan dia. Ya, maka doa itu akan diterima oleh Allah SWT. Ada satu anak murid saya, Allah SWT uji itu memang luar biasa buasnya. Kenakalannya itu luar biasa. Kadang hari-hari bawa, nah Ustaz, ini budak ni, buat kes lagi. Macam tu. Jadi kita nak kata macam mana? Nak diembus apa pun dah tak berubah. Ya, nakal luar biasa, kacau orang lain. Sekali tu saya marah dia, kenapa kau buat lagi ni? Ya. Dia bercakap, Ustaz tak doakan saya, kata dia. Ya, dia pandai cakap. Ustaz tak doakan saya. Saya ni kena hasut dengan jin syaitan Ustaz. Saya bertaubat, saya tak nak buat lagi. Dia cakap. Betul juga. Ya, kita ada kala yang terlupa mendoakan anak-anak murid, bahkan kita terlupa mendoakan anak-anak kita sendiri, ahli keluarga kita sendiri. Ya. Jadi sebab tu untuk latihan ini kita tak dapat menangis, kita buat-buat menangis, doakan. Untuk mak bapak kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita yang belum mau solat, belum mau tu aurat.
Kawan-kawan kita yang belum mau sujud semua ta'ala. Kita kenal kawan kita tu, kawan yang baik. Dia belum dapat bersama-sama duduk macam tuan-tuan ni. Kita kena kesian apa nasib dia kalau dia mati dalam keadaan demikian. Jadi kita doakan, selalu doakan. Ya, insya-Allah. Mudah-mudahan dengan itu ya dia akan berubah. Dan Allah suka perbuatan itu. Kita menangis kerana takutkan kepada Allah SWT. Lebih-lebih lagi kita kenangkan diri kita. Ya Allah, aku ni amalan belum banyak. Dosa aku banyak. Aku kalau mati pada saat waktu ini, ya Allah, apa jadi ya Allah? Jadi kita berdoa tadi sehingga mengalirkan air mata. Maka itulah ya perbuatan yang disukai oleh Allah SWT. InsyaAllah kita akan sambung dia akan masa akan datang. Ya. Segala merit semua daripada Allah SWT. Salah atas kelemahan saya. Saya mohon ampun maaf pada tuan-tuan dan puan-puan anda yang ada menyebabkan saya menyinggung, ya, terguris hati tuan-tuan. Semoga kita dapat amalkan dan sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratal mustaqim. Walhamdulillahirabbil alamin. Qaballallahu minna minkum. Subhanallah ni subhanallah, masyaallah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.